Sang Putri Gunung Ledang, lakonan Tiara Jacquelina. Putri dari Majapahit ini melarikan diri ke sebuah tempat di mana beliau tidak pernah menjejakkan kakinya dan mengejar cinta sejati. Ia adalah satu tindakan yang berani, terutamanya bagi seorang wanita yang berstatus seorang putri. Putri yang berani ini dikenali sebagai Gusti Putri Retno Dumilah. Tapi, apakah nama sebenarnya? Apakah benar beliau putri dari Majapahit? Pasti ada penjelasan untuk memahami bagaimana hubungan Majapahit dan Melaka terjalin. Mengikut sejarah, Majapahit bukanlah satu empayar yang biasa. Ia adalah kerajaan terawal yang berjaya menyatukan Kepulauan Nusantara yang terdiri daripada Indonesia, Malaysia, Brunei, Timur Leste, dan Filipina. Majapahit adalah kerajaan terakhir yang berjaya menguasai Nusantara. Majapahit sendiri didirikan oleh Raja pertama, yaitu Raden Wijaya, tepatnya tanggal 12 November 1293. Itu Raja pertama. Sedangkan mengalami puncak kejayaannya itu pada waktu Raja yang buruk. Dia naik takhta mulai dari tahun 1350 sampai 1389. Semasa zaman pemerintahan Hayam Wuruk, Majapahit berada di zaman kegemilangannya. Ini berlaku pada tahun 1350 hingga 1389. Mengikut Bapak Aryo Wibowo, salah seorang kurator di Museum Majapahit di Trulowon di Surabaya, Hayam Wuruk adalah seorang pemimpin yang mempunyai misi dan visi yang sangat besar. Dia ingin menjadikan satu Nusantara berada di bawah satu pemerintahan. Jadi 1365 itu wawasan Nusantara itu sudah tergambar secara gamblang. Ketika Majapahit berada di zaman kegemilangannya, Melaka masih lagi belum wujud. Mengikut teori, dua kerajaan ini tidak wujud dalam zaman kegemilangan yang sama. Nah, hikayat Hang Tuah yang meletakkan posisi kerajaan Melaka di zaman kegemilangannya segaris dengan posisi kerajaan Majapahit dalam kegemilangannya, tentu jika dilihat dari pendekatan ilmu sejarah adalah sesuatu yang tidak benar. Selepas kematian Hayam Wuruk, kerajaan Majapahit mengalami zaman kemerosotannya. Pada ketika inilah Melaka muncul dan secara perlahan-lahan membentuk tamadun dan empire. Melaka diasaskan oleh Parameswara, seorang putra dari Sriwijaya pada tahun 1400 dan mencapai zaman kegemilangannya pada zaman pemerintahan Sultan Mansur Shah sekitar 1459. Walaupun Majapahit mengalami zaman kemerosotan, namun begitu kerajaan Majapahit masih wujud. Hubungan diplomatik yang pertama telah dicatatkan ketika pemerintahan Sultan Mansur Shah. Dikatakan Hang Tuah telah membuat 6 kali lawatan selama dia berkhidmat untuk Sultan. Ini dicatatkan dalam hikayat Hang Tuah karya Kasim Ahmad. Jadi untuk mengangkat derajat kerajaan bawahan itu biasanya kalau ada penyerahan seorang putri dipermaisuri oleh raja penguasa. Dicatatkan juga, Hang Tuah telah pergi ke Majapahit untuk meminang putri Majapahit yang bernama Raden Galuh Masayu untuk Sultan Melaka. Pada ketika itu, perkahwinan dianggap satu perjanjian dan ia bertindak sebagai persetujuan di mana kedua-dua kerajaan tidak akan menyerang antara satu sama lain. Raden Galuh Masayu adalah satu-satunya putri dari Majapahit yang mempunyai kaitan dengan kerajaan Melaka dan Sultan Mansur Shah.
Ada pendapat-pendapat kemudian yang mengatakan dia adalah puteri dari Jawa yang kecewa, ya, yang sepatutnya tak dikawinkan, kemudian kita tak mau berkahwin dengan dia, melarikan dirinya. Ada yang menyebutnya sebagai Raden Galuh. Di dalam filem, Puteri Gunung Ledang amat mencintai Hang Tuah. Hang Tuah telah menyatakan hasratnya untuk tinggal di Gunung Ledang selepas dia bersara dari berkhidmat untuk Sultan. Dan inilah yang menjadi penyebab mengapa Puteri Gunung Ledang memilih Gunung Ledang apabila dia tiba ke Melaka. Apa yang tertulis di dalam hikayat Hang Tuah, Hang Tuah tidak pernah menjalinkan apa-apa hubungan dengan Puteri Gunung Ledang. Cerita ini bermula apabila Puteri Gunung Ledang telah menetap di Gunung Ledang. Di manakah permulaannya? Tiada dinyatakan. Dalam hikayat Hang Tuah ni tak disebut di mana asal. Siapa dia? Tak sebut. Sekarang menyebut Puteri Gunung Ledang. Malah dalam satu Salatin pun tak sebut. Walaupun terdapat konflik tentang kewujudan puteri ini, namun namanya disebut dalam sastra sejarah dengan nama Puteri Gunung Ledang. Persamaan yang jelas pastinya 7 permintaan sebagai syarat pernikahan. Sekali lagi, persoalan masih belum terjawab dan ia akan terus menjadi misteri. Untuk beratus tahun yang akan datang, misteri ini akan terus wujud. Ini akan mengekalkan Gunung Ledang sebagai gunung misteri, sama seperti misterinya Puteri Gunung